OIC ditubuhkan untuk memperjuangkan kepentingan umat Islam seluruh dunia. Jelaskan sumbangan Malaysia dalam OIC. Setiausaha Agong Pertama, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj berperanan mengukuhkan OIC dan memastikan masyarakat Islam dunia mendapat pembelaan. Pengerusi OIC, Tun Abdullah Ahmad Badawi mendepani tuduhan terhadap Islam berkaitan dengan keganasan, kemiskinan dan kemunduran. Malaysia mengetengahkan nilai kesederhanaan dan menolak keganasan. Pembangunan pendidikan, seperti pembinaan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia serta memberi pembiayaan pelajaran dan kebajikan kepada pelajar negara OIC. Menangani politik negara Islam, menyuarakan pandangan isu politik di Afghanistan, menjadi perantara bagi menyelesaikan konflik Iran-Iraq dan menyokong perjuangan rakyat Palestin. Pembangunan ekonomi, menyokong aktiviti Islamic Development Bank, menjadi pemangkin penubuhan bank Islam serata dunia seperti Bank Islam Malaysia Berhad.